Okay, ni setup untuk siapa-siapa yang tak ada steamer kat rumah. Dia guna magic pan. Letaklah ni kat sini. Apa ni? Ambil kulit periuk ke apa. Ni saya. So ambil tutup saji, tutup periuk dan letak kat sini. Jadi yang saiz dia ngam-ngam lah. So ni dah ngam-ngam masuk. Saya tutup. Dapat cover semua tak? See? Dapat cover semua. So siapa-siapa yang untuk bajet, siapa yang tak ada steamer kat rumah boleh guna cara ni. Kita nak steam ikan ke apa. Okay, sekarang ni kita dah letakkan ke atas tudung periuk dalam frying pan. So setup pun dah ok, dah try tutup. Tutup pun boleh cover semua. Dan kita buka api lah. Api untuk nak rebus ni kena slow je. Kita just je, jangan sangat. Alright, so kita proses steam bermula.